KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku pengacara anda. Dan untuk hari ini, mata pelajaran kita adalah sains komputer. Jadi mereka yang bakal menduduki SPM nanti, pastikan anda berikan perhatian yang sepenuhnya kerana hari ini guru penyampai kita akan kongsikan kepada anda tips-tips dan juga untuk meningkatkan kefahaman anda berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, jom kita tengok profil guru. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Farida. Hai Cikgu, sihat Ego? Alhamdulillah, sihat. Syah, apa khabar? Oh, sangat-sangat baik Ego, sebab Cikgu ada kat sini. Dan juga bersama kita, kita juga ada seorang juru bahasa iaitu Cikgu Ilda. Hai Cikgu. Okey Cikgu, dan saya tahu bukan kita bertiga saja untuk hari ini kan Ego? Kita juga ada murid yang akan bersama yeah. kita dalam talian. Siapakah mereka? Hai semua. Hai semua. Ah, itulah dia muka-muka ceria yang akan bersama kita pada hari ini. Mungkin cikgu boleh kenalkan mereka itu? Ya, okay. Anak murid kita hari ini, rakan-rakan hari ini ialah daripada SMK Trola ya. Selatan. Ah, di sebelah yang hujung, Cik, Cik apa ni? Muhammad Firdaus Marzuki. Ah, boleh panggil dia Firdaus. Ah, yang kedua ini Nur Azura Nabila, Azura. di bawah ialah Azmanina, Uh, panggil dia Azmanina dan yang ini adalah Adham. Ah uh, kita panggil dia Adham lah hari ni. Uh, okay. dia ada nama panggilan masing-masing ni tapi kita oh panggil yeah. nama standard je hari ni. <laughs> <laughs> baiklah cikgu. Dan uh, apa yang kita akan belajar ni cikgu? Okay, hari ini sebenarnya kita nak belajar satu topik ya. uh, yang penting juga, uh -huh. tak kurang penting iaitu tajuk Pekomputeran. Ya. Tapi topik ini uh, dia fokus kepada satu topik kecil lagi uh -huh. iaitu komputer dan impak. Komputer dan, dan impak. Ah. Ah, sahaja. Sebab sahaja. dia ada dua lagi topik kecil yang itu uh -huh. kita bincang kemudian. Hari ah. ah, ini kita bincang komputer dan impak sahaja. Okey baik. Silakan ya, oh, ya. Terima kasih. Kita mulakan. Okay. Terima kasih Sean. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So hari ini kita nak berbincang. Ah ha, sebenarnya cikgu nak berkonsi teknik menjawab dan juga berbincang dengan rakan-rakan kita di dalam talian mengenai tajuk komputer dan impak. Okey, komputer dan impak. Ha, tajuk ini adalah tajuk yang pertama dalam tingkatan 5. Tajuk pertama 1.1 dalam tingkatan 5. Jadi apakah perkara penting dalam komputer dan impak? Okey, ini adalah tajuk-tajuknya. Cikgu percaya dari di sekolah anda semua telah buat satu tugasan yang diberikan oleh guru iaitu tugasan folio digital. Tugasan ini merangkumi sebenarnya kalau mungkin murid-murid tak perasan, apalah yang cikgu suruh buat ni kan? Sikit-sikit buat assignment, sikit-sikit buat tugasan, sikit-sikit kena cari maklumat di luar. Tapi sebenarnya tajuk ini dia perlukan sedikit orang kata perlukan penjelasan, perlukan perbincangan, perlukan klarifikasi daripada murid sendiri. Sebab itulah murid perlu buat tugasan untuk tajuk ini. Dan tajuk ini banyak soalan dia banyak menjurus kepada aras tinggi. Dia boleh jadi aras rendah tapi aras tinggi itu memang adalah keutamaan dia sebab soalan ini banyak lebih kepada perbincangan. Jadi antara tajuk-tajuk antara yang kita boleh fokuskan ialah kesan inovasi dalam tajuk ini kesan inovasi sama ada kesan positif ataupun kesan negatif jenis-jenis uh, jenayah cyber. Okey di sini juga anak-anak murid akan berkenalan lah akan tahu lah mengenai jenayah cyber dan pernah tak kita buat jenayah cyber itu sebenarnya. Okey kemudian kita juga akan belajar tentang etika perkomputeran di mana setengah tempat boleh dikenali sebagai etika dan setengah tempat etika itu dijadikan peraturan dan Keselamatan komputer sudah tentu ya. Jadi orang komputer ni, kan Sean? Jadi orang komputer ni kita kena juga tahu tentang keselamatan komputer. Ha, jangan cakap pasal orang komputer tapi tak tahu apa pun pasal komputer. Jadi selain daripada itu, tajuk ini juga kita akan masukkan juga, kita akan belajar juga tentang penyulitan dan nyah sulit. Ha, apa tu penyulitan? kena belajar juga cikgu. Ya, sebab tajuk ini masuk dalam kategori keselamatan komputer. Iaitu kita akan belajar tentang penyulitan simetri dan juga penyulitan tidak simetri. Dan Ah, Yang bestnya, dalam tingkatan tiga, eh, jadi pelajar sains komputer biasanya pernah mengambil subjek asas sains komputer masa tingkatan satu hingga tiga. Mereka akan belajar banyak tentang penyulitan dan yang sulit. Banyak teknik. Tetapi di tingkatan lima, hanya satu teknik sahaja yang perlu dikuasai, iaitu Caesar Cipher. Caesar Cipher. Dan selain daripada itu, murid juga mesti tahu tentang implikasi sosial hasil penggodaman dan cetak rompak. Ini adalah satu perkara yang sangat penting, bukan setakat belajar masuk SPM, tetapi juga penting untuk asas kita belajar. Okay, asas kita dalam kehidupan harian kita. Okey, amalan, implikasi sosial, hasil penggodaman dan cetak rompak. Dan tak penting penting lagi ialah undang-undang siber -undang negara. Okey, undang-undang siber negara ini bukanlah sekadar kita tahu tentang undang-undang cyber negara Malaysia. Tetapi kita juga akan ambil tahu mengenai negara-negara yang besar. Sepertinya Amerika Syarikat, Arab Saudi, China, Thailand, Singapura. Jadi mengenai undang-undang cyber negara. Dan yang paling penting bagi saya gulakan, ha, ialah kerjaya dalam bidang perkomputeran. Sebabnya bila kita ambil subjek ini, mestilah kita tahu kita nak menuju ke mana, kan? Ha, jadi, kerjaya juga kita akan bincangkan dalam tajuk ini. Ha, ya. Macam itulah, Sean, ha? antara perkara perkara penting yang perlu kita fokus bagi tajuk ini. Ah ha, ya ini cikgu, cikgu bagi sekali imbas ya. Sekali ha. sekali hak pun ni orang kata umum secara umum. Ha, ya. okey. Ah ha, memang ada banyak perkara penting yang kita kena belajar cikgu dan juga apa yang kita kena fokuskan. Tapi ada lagi satu perkara penting cikgu sebab kita tak nak ulang kesilapan orang lain ataupun ya. kita nak belajar daripada kesilapan orang lain. Apakah pula kesilapan yang biasanya dilakukan oleh murid dalam topik ini ataupun tajuk ni cikgu? Oleh kerana topik ini kita bertanya hmm. okey bila soalan SPM biasanya dia bertanya mengenai soalan Jalan yang sama ada uh, uh, direct yeah. ataupun uh, aras tinggi yang yeah. aras tinggi itu menghadapi sedikit masalah murid ha. selalu menjawab sekerat jalan. Ah. Ha, itu yang kita cuba bincangkan hari ini kita cuba baiki jawapan hari ini supaya yeah. jawapan kita tu lebih mantap dan supaya uh, tidak ada ruang lah untuk untuk pemeriksa memotong markah kita. Ha. Ah. Jadi dia suka jawab sekerat seket uh, tanpa tanpa alasan yang kukuh uh, sebab So, uh, tajuk ini perlukan sedikit pembacaan. Dia tak mm -hmm. boleh uh, ter apa panggil, terhad kepada buku teks saja. Yeah. Murid-murid perlu membuat bacaan di luar. Sebab itulah guru-guru memberi tugasan membaca tugasan folio mencari maklumat di luar konteks buku teks yeah. sebab itu penting bukan kerana apa cikgu ni tak nak mengajar ke bukan cikgu tak nak mengajar itu keperluan dia kamu mesti mencari mengulas dan kadang-kadang perlu membentangkan yeah. supaya dapat apa dapat uh, tp yang lagi tinggi kan tahap penguasaan yang lagi tinggi mm -hmm. sebabnya soalan dia sendiri menjurus kepada aras tinggi yeah. walaupun 4 5 markah tapi inilah juga penentuan untuk dapat E plus. Ah, ah kalau hilang itu. ni. Ha? macam mana dapat A+? Ha, okay. Ah, markah tu memang penting ya eh, setiap markah sangat penting. Ya, Jadi... dan itulah yang dikongsikan oleh cikgu tadi ya, uh, apa perkara, perkara yang penting untuk kita semua fokuskan untuk tajuk ini ya, berdasarkan uh, ataupun untuk uh, mereka yang akan menduduki SPM nanti. Bukan saja untuk SPM tapi juga uh, sebagai cara hidup kita ya, berkaitan ya, kepada betul. implikasi, sosial, implikasi hasil, sosial, hasil penggodaman ya. dan cetak rompak tu. Dan juga seperti yang disebutkan oleh cikgu, bukan saja uh, had kepada buku teks tapi kita membaca sedikit lah, ataupun lebih sedikit uh, daripada contohnya daripada internet ataupun daripada uh, hasil uh, Akbar. ataupun suat akhbar suat khabar dan sebagainya ya yeah, dan sekarang kita akan beraksi ketika dan kembali semula ke sukses SPM Sean Steven dan kita juga ada Cikgu Faridah uh, di mana cikgu pun akan kongsikan bersama kita uh, tips tip dan juga perkara penting yang kita perlu fokuskan untuk tajuk kita pada hari ini iaitu pengkompiran uh, kem pengkomputeran di bawah mata pelajaran sains komputer. Baiklah cikgu silakan. Okey. Terima kasih Sean. Okay, perkomputeran, tajuk kecil, komputer dan impak. Okay. Yeah. Jadi kita dah buang masa. Lah. Mari kita bertanya soalan lah terus. ya. Okay, okay, Jadi cikgu nak jemput. Okay. Soalan yang pertama iaitu rajah menunjukkan. Nah, pernah tengok tak agak-agak rajah ni? Okay. Rajah ni memang tak ada dalam buku teks tapi ada lebih kurang. Ha, lebih kurang. Jadi rajah menunjukkan ancaman yang mungkin berlaku semasa menggunakan internet. Dan dia ada bagi bahan rangsangan di situ. Antaranya sebaran virus, penipuan, penggoda, maklumat palsu, pornografi, perjudian dalam talian. Dan ada X di tengah. Ada X di tengah. Dan soalan dia berdasarkan rajah, nyatakan, nyatakan jenis ancaman X. Ha, jadi kalau murid-murid semua yang belum study, okay, yang dah study, Alhamdulillah mungkin dah boleh jawab sekacang je kan. Jadi yang belum, boleh rujuk muka surat 2, buku teks tingkatan 5. Ha, rujuk. Ha, mesti dapat jawapan tu. Tapi... Cikgu tak boleh nak tanya lah kan. Jadi cikgu tanyalah dekat anak murid cikgu ni yang empat orang ni. Okey, cikgu nak tanya ada ham lah. Ada ham. X tu apa ya ada ham? Jenayah cyber. Jenayah cyber. Okey. Uh, kalau Azura pula, Azura jawab apa? Jenayah cyber juga. Jenayah cyber juga. Okey, sebabnya memang jelas lagi nyata pada muka surat 2, tingkat ten, buku teks tingkat 5, memang ini menjurus kepada jawapan jenayah cyber. Uh, ada yang mungkin, ada yang mungkin, ya, yang mungkin menjawab ancaman X, ancaman cyber dia jawab. Okey. Tak boleh bagi markah di situ. Sebab apa? Sebab Contohnya pornografi. Adakah dia ancaman cyber? Pornografi. Dia bukan ancaman cyber kan? Okey. Uh, maklumat palsu, uh, perjudian dalam talian contohnya dia bukan ancaman cyber. Benda tu yang kita cari. Jadi tapi benda tu salah. Jadi itu adalah jenayah cyber. Ha, jadi kena hati-hati dalam melihat soalan. Kadang-kadang dia nak tricky kita kan. Dia nak macam uh, ni ancaman X kamu pun nak cepat ancaman cyber. Tapi tengok betul-betul dan tolong hadamkan uh, orang panggil rajah-rajah rajah yang ada dalam buku teks. Sebab penting ya rajah-rajah rajah dalam buku teks ni sebabnya kadang-kadang soalan adalah me, uh, berfokus kepada rajah-rajah rajah tersebut. Jadi kenalah tengok betul-betul memang tak serupa tapi sama. <laughs> okey. <laughs> Jadi seterusnya soalan seterusnya cikgu tanya okey ini mengenai akta hak cipta. Okey, rajah menunjukkan tentang akta hak cipta. Jadi jika ada baca soalan seperti ini, pastikan baca bahan rangsangan ini dengan teliti. Sebab kadang-kadang dia di atas tidak sama dengan di dalam uh, bahan rangsangan. Jadi baca. Okey, dalam akta hak cipta pindaan 1997, akta ini meningkatkan perlindungan terhadap pembangunan teknologi maklumat dan hak cipta WIPO, World Intellectual Technology Property Ownership. WIPO kita panggil WIPO apa sajalah nak panggil tapi nama dia WIPO 1996 dan skop hak cipta juga diperluas di mana penulis pencipta juga mempunyai hak eksklusif untuk mengawal ciptaannya itu bahan rangsangan dia jadi kena fahamlah apa agaknya akta hak cipta jadi kita baca pula bahan soalan dia stem dia iaitu nyatakan Ha, semua soalan biasanya nyatakan ya, untuk bahagian A, nyatakan jenayah yang boleh disabitkan dengan penyataan tersebut. Okey, faham soalan itu kan? Jadi sekarang cikgu nak tanyalah Azmanina. Apa jawapan awak ya Azmanina? Pelanggaran hak cipta. Pelanggaran hak cipta. Kenapa Azmanina jawab pelanggaran hak cipta? sebab apa? Mesti ada hint yang mengatakan perlu jawab pelanggaran hak cipta. Fidaus boleh bantu? Uh, sebab jenayah tu dia berkaitan dengan hak cipta. Okey, sebab dia ada berkaitan dengan hak cipta. Bila ada berkaitan dengan hak cipta, remind balik. Ah uh, remind balik, dia jenayah ke dia etika? jadi okay, kalau dia jenayah mestilah ada satu jenayah ha. murid budak kena lah buat sedikit hafalannya tak boleh lah harapkan semata-mata uh, apa ni ingatan sekejap tu. Jadi kena buat sikit hafalan, resap sikit dalam hati tu okey, imbas balik semua gambar-gambar tu. Uh, jadi jawapan dia ialah pelanggaran hak cipta. Okey. Uh, soalan yang sama lagi tapi kali ini kita nak ber uh, bertanya tentang satu implikasi jenayah tersebut kepada negara. satu implikasi jenayah tersebut kepada negara. soalan ni macam macam mudah kan satu markah je ni kan. Okey. Hmm. Tapi cikgu nak tanyalah kali ni dengan siapa ya? Belum lagi. Ah okey. Azura lah lagi sekali. Azura. Jawapan anda macam mana? Satu implikasi jenayah tersebut kepada negara. Negara akan mengalami kerugian kerana hasil cukai negara merupakan salah satu sumber pendapatan negara. Okey, itu jawapan dari Azura. Cikgu nak dengar pula jawapan dari Firdaus. Daus. Uh, nama baik negara akan uh, terjejas sebab masyarakat luar macam negara sebagai negara yang tidak beretika. Tidak beretika, okey. Nampak ya jawapan kawan-kawan kita. Ah ha, jadi murid-murid kena teliatlah betul-betul cara menjawabnya. Okey, macam mana pula dengan jawapan Azmanina? Kurang hasil ciptaan tempatan sekaligus menyebabkan negara ketandusan pencipta-pencipta yang berpotensi kerana tidak yakin dengan usaha kerajaan. Okey nampak ya jawapan mereka semuanya ada sebab dan akibat sebab dan akibat jadi inilah panduan sebenarnya cara kita untuk menjawab soalan yang berbentuk implikasi okey contohnya begini ya bila soalan ni keluar kebanyakan murid suka menjawab semudah ABC misalnya negara rugi negara rugi ya betul implikasi dia negara rugi tapi kerana apa kena nyatakan ya kalau tidak, markah ini hilang begitu saja. Kalau ada markah dua, mungkin okeylah, mungkin dipertimbangkan untuk dapat satu. Tapi jika markah satu, memang hilang teruslah, tidak ada markah diberikan. Jadi bila ada soalan berbentuk implikasi, mestilah jawab ada perkataan negara rugi kerana negara apa ni masyarakat tidak beretika kerana dia kena ada kerana tu. Dan kerana itu mesti datang daripada murid. Ha, murid dia ke lah. Apa yang sesuai, yang logik di akal. Ha, janganlah kerana itu macam tak macam lari daripada konteks. ah ha, itu kita tak nak lah. Jadi kita pastikan kita follow, kita ikut soalan itu. Eh. Jadi implikasi dia... yang pertama tadi jawab negara rugi sebab negara kerana, apa ni negara mengalami kerugian kerana cukai untuk sektor ini tidak dapat dikutip. Ha jadi itu adalah satu contoh jawapan yang baik. Ha jadi kena ingat eh panduan itu kena pastikan ha, bila implikasi bukan semudah ABC kita jawab ya. Kita kena baca okay implikasi. Sebab itu cikgu beritahu tadi soalan ini banyak berbentuk aras tinggi. Ha bila aras tinggi ni maksudnya dia kena datang jawapan tu juga daripada murid sendiri. Ha okay. Dan seterusnya ialah Ha mari kita bincanglah balik ya. Tadi kan kita kawan-kawan dah bagi jawapan, jadi kita bincanglah sebab murid di luar sana mungkin fikir, "Cikgu, macam mana ni? Saya baca pun kurang." Kan? Jadi saya saya perlukan sedikit perbincangan. Okey, mari kita bincang hari ini. So, kenapa negara rugi? Ha, kenapa negara rugi? Negara mengalami kerugian kenapa? Ada ham. Kenapa negara rugi? Ha, saya ulang balik tadi. Kenapa negara rugi? Ah, ha, ikut perspektif awak, tak nak baca-baca. Ah, -baca. ha, ikut perspektif awak, kenapa agak-agak negara rugi? Kerana ya, hasil sistem negara merupakan sumber hmm. sumber pendapatan negara. Ya. Kalau, untuk pengetahuan semua, negara kita ni ada kutip cukai kan? Salah satu sektor yang kutip cukai ialah sektor ini. Jadi kalau lah katalah hak cipta ini uh, dilanggar, tidak ada kutip, uh, tidak ada orang kata apa, dilanggar, senang-senang saja orang curi kita punya hak cipta. Jadi, sudah tentulah cukai tidak dapat dikutip. Nah, jadi murid-murid terpaksa buat ayat standard ya. Janganlah buat macam ayat-ayat pasar pula. Ha, ini ni kan kita nak jawab periksa kan. Jadi buat ayat standard. Ha, janganlah buat negara rugi kerana tak dapat kutip cukai. Ha, tak naklah macam tu. Jadi kita buatlah ayat yang standard yang sesuai untuk dijawab dalam peperiksaan SPM nanti. Okey. Uh, kurangnya hasil ciptaan tempatan. Kenapa kita kurang hasil ciptaan tempatan? Azmanina, kenapa kita kurang pula hasil ciptaan tempatan? Sebab apa? Pada pandangan awak? Sebab ada... Sebab tidak ada usaha kerajaan. Tidak ada usaha kerajaan? Tidak ada usaha kerajaan? Lagi-lagi? Teruskan? Takkan itu saja? kenapa hasil tempatan hasil ciptaan tempatan akan berkurang? Sebab apa? Okay, Sebab boleh... kerajaan kerajaan tak melindungi hak mereka. Ah ya bagus. Sebab kerajaan tak dapat lindungi hak mereka, hak pencipta-pencipta ni, maka rasa kurang motivasi nak buat kerja. Ah, tak guna aku mencipta kalau tak ada orang nak jaga kebajikan aku. Lebih baik aku guna orang punya aja. Ah macam tu lebih kurang ya. Okey, tapi kamu janganlah jawab macam tu. Kamu kena jawab dalam ayat standard ya. Kena jawab dalam ayat standard. Okey. Lepas tu nama na, nama baik negara terjejas. Nama baik negara terjejas, Firdaus. Kenapa agak-agak nama baik negara tu pula terjejas? Ah uh, sebab uh, nanti negara luar pandang negara kita tidak beretika. Ya, betul. Sebab negara luar pandang negara kita tidak beretika. Asal nak buat salah je pi Malaysia. Asal nak buat salah je pi Malaysia. Lah last sekali kita dikenali sebagai negara yang kurang etika tentang bab-bab ini. Maksudnya pasal hak cipta kita tidak jaga. Jadi perkara itu kita kena elakkan eh. Dan bila perkara-perkara ini juga berlaku, dia akan menjadikan Malaysia ini kurang pelabur. Tahu tak pelabur? pelabur ni orang yang melabur pada negara kita kan. Jadi dia tengok tidak ada jaminan, bahaya negara ni, kalau buat kerja pun hilang aku punya royalty. Jadi mereka tidak akan melabur pada negara kita. jadi itu salah satu juga sebab kenapa negara rugi. Nah, kena ingat. So selain daripada uh, implikasi pelanggaran hak cipta terhadap negara, kita juga akan bincangkan mengenai implikasi pelanggaran hak cipta pada individu. Ha, kena ingat, soalan ini dia bukan tanya saja pada uh, perspektif negara. Dia tanya juga pada perspektif masyarakat dan dia tanya juga pada perspektif individu. Jadi perspektif individu macam mana pula? Okey. Uh, cikgu bagi kamu bagi tahu sebab ya. Okey, individu boleh didakwa. Sebab apa individu boleh didakwa? Firdaus. Sebab apa individu boleh didakwa? sebab orang guna hak cipta orang lain. Betul. Sebab bila menggunakan hak cipta orang lain yang telah dijaga hak ciptanya, maka tidak salahlah penciptanya mendakwa anda yang menggunakan hak cipta. Ha, jadi, persoalan kat sini, sambil-sambil itu kan kita tanya balik diri kita. Pernah tak kita guna hak cipta orang lain tanpa izin? Pernah tak? Tak pernah. Okey, iyalah tak pernah kan. Tapi Cermin diri balik. Okey. Kemudian uh, untuk individu juga selain daripada tu boleh tak Azura berikan lagi satu? Mewujudkan masyarakat yang tidak beretika kerana menganggap uh, mencuri hak cipta adalah salah satu perkara yang normal. Okey. Mewujudkan masyarakat yang tidak beretika macam kita cakap tadilah jawapan rakan kita tadi iaitu kita akan mewujudkan masyarakat yang tidak beretika sebabnya apa ni kerana menganggap satu perbuatan mencuri itu mencuri hak cipta itu adalah satu perkara yang normal. lepas ni baru terasa kan eh rupanya aku buat selama ni ya rupanya salah. jadi tolong ya betulkan lepas ni. Jadi sambil-sambil kita belajar menjawab exam kita jawab juga betulkan etika kita mengenai hak cipta. Okey. Selain itu ah okey kita tanya ada Ham pula, ada Ham silakan satu lagi fact, satu lagi fakta satu lagi implikasi, silakan ada ham. Okey, cikgu bagi cikgu bagi hint. Individu yang berpotensi untuk menghasilkan suatu produk tidak bersemangat. Ha, sebab apa tak semangat tadi? Kerana hasil hak ciptanya dicuri oleh orang lain. Ya, kerana hasil ciptanya dicuri. Macam cikgu ulas tadi lah. Hasil ciptanya dicuri, maka rasa-rasanya tak ada daya aku nak buat dah nak buat dah reka cipta ni kan. Sebabnya akta ini telah diambil orang. Lepas tu tak ada pula orang nak tolong survive kita, tak, tak ada orang nak support kita, tak ada orang nak tolong kita untuk untuk apa? Untuk dapatkan kita punya hak kita itu. Ha, jadi anak-anak murid semua pastinya tak suka ya hak kita diambil orang jadi pastikan hormat hak orang lain ha, dalam perisian juga ada hak orang lain jadi hati-hati ya anak murid semua ya Sean. Okey. baiklah well, cikgu dan apa yang cikgu dah kongsikan bersama kita adalah berkenaan dengan cara ataupun teknik menjawab soalan contohnya kalau uh, bertanyakan uh, implikasi pastikan anda berikan sebab dan juga kenapa contoh jawapan anda dah kenapa baiklah uh, supaya anda boleh mendapatkan markah yang sepenuhnya dan juga sangat-sangat penting untuk kita hadam maklumat dan juga rajah yang diberikan supaya kita dapat menjawab dengan betul dan sekarang kita akan beraksi ketika kembali semula ke sukses SPM 2020. Didik TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2022 di mana mata pelajaran kita pada hari ini adalah sains komputer bagi tingkatan 5. Baiklah cikgu, silakan. Okey, terima kasih Sean. So tadi kita dah berbincang mengenai jenayah, etika dan tapi kali ini kita nak berbincang okey tadi kita bincang pasal jenayah dan kesan dan inovasi tapi kali ini kita nak bincang sikit tentang etika. Okey soalan cikgu yang seterusnya ialah berikut adalah satu aktiviti yang tidak beretika dalam perkomputeran. Emir melakukan salinan haram terhadap perisian hak cipta tanpa kebenaran penciptanya. Nyatakan, nyatakan etika yang dilanggari oleh Emir. Okey, cikgu nak minta Firdaus lah. Apa ya etika yang dilanggari oleh Emil ni? Firdaus, silakan. Uh, dilarang menggunakan atau menyalin perisian orang lain tanpa kebenaran. Okey, etika. Jadi ramai yang tertanya, eh macam mana pula dia jawab etika ni macam tu? Panjang pula tu kan? So, murid-murid semua boleh rujuk muka surat 6 dan 7 buku teks sains komputer tingkatan 5. Ha, rujuk sekarang okay supaya lepas ni ha, dah tahu dah oh ini rupanya etika ha, ada yang belum baca lagi page tu ya tolong baca tengok muka surat 67 etika yang dilanggari oleh email so beza etika dengan jenayah ini dia ada beza sikit ya bila etika dia banyak perkataan yang agak panjang contohnya macam dilarang ha, dilarang dilarang, dilarang ha, macam tu jadi maksudnya uh, ayat etika ini dengan ayat jenayah dia kadang-kadang hampir terkeliru Mungkin murid-murid akan jawab pelanggaran hak cipta. Tapi itu bukanlah masuk dalam kategori etika. Itu masuk dalam kategori jenayah. Jadi etika, pastikan etika. Jenayah, pastikan jenayah. Jangan jangan terkeliru ya. jangan terkeliru dengan soalan. Jadi soalan tadi, dilarang menggunakan hak cipta orang lain tanpa kebenaran. Jadi kena, kena hafal tak semua tu. Buat bacaan. Jadi etika ni dia tidak ada ayat betul-betul betul-betul kena buat ayat macam tu. Jadi maksudnya buat buat bacaan. Jadi maksudnya ada idea nak jawab nanti ha, untuk etika. Soalan seterusnya, pernah lihat tak rajah ni? Murid-murid dekat dalam talian pernah lihat tak dalam rajah ni? pernah. Okey, pernah. Okey, kalau pernah lah. Kat mana awak tengok rajah ni? Azmanina, di mana awak tengok rajah ni? Dekat Gmail. Dekat Gmail. Ha, Gmail. Jadi kan, mungkinlah setengah orang tak pernah buka email, tetapi orang komputer mustahil tak buka email. Ha, jika sebut orang komputer, orang sains komputer, dia tahu apa itu email. Jadi pernah buka email, uh, insya Allah pernah guna Gmail, jadi tahu kan rupa ni di mana? Di email kan, bila kita buka email, kita akan masuk username dan password, lepas tu nanti dia akan tanya di dalam telefon kita, akan sampai mesej kat telefon kita, uh, adakah anda Adakah ini anda? Ah, ha, dia tanya kan. Jadi kita akan jawablah. Kalau ya, ya lah. Kalau tidak, tidak lah. Kan? Jadi kalau kita jawab ya, baru kita boleh buka email. Kalau kita tak jawab ya, kita tak boleh buka email kan. Okey. Apa ini? Eh? Ha, ah, jadi apakah benda ini? Jadi sekarang ni soalan dia berdasarkan rajah, nyatakan langkah keselamatan itu. Ah, ha, jadi kita jemput Azura. Apakah langkah keselamatan tu Azura? Okey, langkah keselamatan itu ialah dua pengesahan. Dua pengesahan. Okey, kalau Azura jawab dua pengesahan, a Adham jawab apa, Adham? Cuba Adham, silakan. Double verification. Double verification. Ah, nampak ya, kawan kita jawab dua jawapan yang berbeza. Adakah dua-dua boleh diterima? Okey, jawapan dua-dua ini boleh diterima sebabnya dia ada dalam istilah dalam buku teks. Dua pengesahan ataupun double verification. Dan ada yang menjawab, yang mungkin akan menjawab sebab uh, apa ni terma yang agak uh, familiar di dalam internet iaitu two step verification. Adakah jawapan itu boleh diterima? Ha, InsyaAllah lah, boleh diterima sebabnya itu adalah satu benda yang standard walaupun tidak ada dalam buku teks ya, tidak ada dalam buku teks. Double verification, two uh, dua pengesahan, two step verification. Ah ha, itu jawapan-jawapan yang boleh diterima untuk dia kata nyatakan langkah keselamatan itu. Okey. Soalan seterusnya iaitu rajah menunjukkan langkah keselamatan untuk log masuk akaun tadi sekali lagi dan soalan kali ini ialah fungsi langkah keselamatan itu. Apakah fungsi? Tadi dia tanya, nyatakan langkah keselamatan itu. Jadi, dia nyatakan terma. Kali ini, dia nak nyatakan fungsi. Fungsi langkah keselamatan itu. Jadi, kita jemput Firdaus again. Ya, Fidaus? Untuk meningkatkan tahap kesukaran bagi penceroboh untuk mengambil data pengguna. Data pengguna. Okey, itu jawapan Fidaus. Dia kata nak meningkatkan tahap kesukaran bagi penceroboh untuk dapatkan data pengguna. Okey, kalau Azmanina, jawapan Azmanina macam mana? Untuk menyukarkan orang lain mencerobohi email pengguna. Email pengguna. Okey. Dua-dua jawapan ini boleh diterima. Okey, kenapa saya ikut terima jawapan mereka? Sebabnya dia ada kata kunci di situ, Iaitu, untuk menyukarkan, untuk menyusahkan, untuk meningkatkan tahap keselamatan bagi sekiranya orang nak menceroboh email kita dia tak boleh ceroboh. Jadi ayat-ayat yang seperti itu yang menunjukkan ayat yang menunjukkan menyukarkan pencerobohan email pengguna. Jadi itu kita boleh pertimbangkan untuk diberi markah. Jadi tak semestinya ayat-ayat anak apa ni anak murid cikgu ya, kamu juga boleh buat ayat sendiri yang sesuai untuk menjawab tajuk ini. Pastinya ada kata kunci menyukarkan pencerobohan. Ah, ha, menyukarkan pencerobohan. Okey. Satu markah aja ya, tak banyak. Tapi kalau salah jawab memang akan hilang markah tersebut. Okey. Soalan seterusnya, Pernah tengok rajah ini? Ha, dia banyak rajah eh, untuk tajuk-tajuk ini. Banyak rajah pernah tengok ke? Ha, Okey, ada ham. Apa ya soalan ini nak? Apa soalan ini nak ada ham? Soalan ni nak apa ada ham? Ada ham dengar tak cikgu cakap? Nyatakan ha. ya, P, Q dan R. Bagus. Bila nyatakan P, Q dan R, maksudnya dia suruh nyatakan apa yang ada pada P, Q dan R bukan dia nak tanya fungsi, dia tanya nyatakan. Maksudnya nama lah, kata nama. So, uh, Adham, teruskanlah. P itu apa ya, Adham? Um, P adalah teks biasa. P adalah teks biasa. Okay, kita sambung dengan Azura. Azura, Q itu apa, Azura? Q ialah penyulitan. Q ialah penyulitan dan R itu? Uh, nyah sulit. Nyah sulit. Okay, penyulitan dan nyah sulit. Jadi dalam tajuk ini juga macam cikgu cakap kita bincang pasal keselamatan kan. Jadi selain daripada kita tahu apakah langkah fungsi semua, kita juga kena tahu apakah teknik-teknik penyulitan dan nyah sulit. Nah, jadi gambar rajah ini untuk bertanya mengenai perkara itulah iaitu teks biasa, penyulitan dan nyah sulit. Tak pernah tengok ke? Ha, boleh rujuk buku teks ya? semua ada dalam buku teks. Tapi macam biasalah gambar dia tak adalah sama macam gambar rajah soalan. Cuma sama eh lebih kurang okey. Kemudian soalan yang sama lagi kali ini cikgu tanya jenis nyatakan jenis penyulitan yang digunakan. Okey. Cikgu nak tanya siapa? Fidau, jenis penyulitan yang digunakan? Apa jenis dia? Penyulitan simetri. Penyulitan simetri. Kenapa awak jawab penyulitan simetri? sebab kunci dia sama. Kenapa? Sebab kunci dia sama. Kunci dia kunci sama. Okay. Rupa kunci dia, eh? lihat daripada rupa kunci dia. Rupa kunci dia sama, jadi kita akan panggil dia penyulitan simetri. Okay, macam mana pula jika penyulitan tak simetri? Jika gambar kunci dia berbeza. Ha, cuba lihat buku teks. Eh? Dalam buku teks ada ditunjukkan gambar tersebut. Okay? Ha, jika kunci berbeza, maksudnya dia tidak simetri. Kalau dia sama, dia simetri. Ha, itu jenis-jenis penyulitan. Selain daripada tajuk penyulitan yang sulit ni, kita juga akan belajar tentang teknik menyulit. Ha, teknik penyulitan dan teknik nyah sulit. Iaitu kita panggil teknik scissor cipher. tingkatan tiga belajar banyak kan? Masuk je tingkatan lima satu sahaja iaitu scissor cipher. So, boleh juga jawab soalan ni. Okay, pertama sekali, Rajah menunjukkan teks cipher yang dihasilkan dengan menggunakan kaedah penyulitan scissor cipher terhadap teks biasa. Nilai anjakan yang digunakan ialah 5 dia bagi teks. Okey ni. Dan tuliskan teks biasa yang dinyah sulitkan. Okey, untuk soalan ini, cikgu nak mengajarlah sikit ya sebabnya mungkin sukar cikgu nak bertanya kan tapi nanti cikgu tanya baliklah. Okey. Untuk Caesar cipher ni bila dia kata nilai anjakan yang digunakan 5, apa maksud dia? Nilai anjakan yang digunakan 5 itu. Ah ha, cikgu tanya Azmanina, apa maksud nilai anjakan lima? Uh, dia kena kira mulai uh, daripada satu. Mulai daripada satu? Macam mana tu contoh je? Kalau A pergi ke B, satu sampai lima. Sampai lima. Okey, cikgu kurang jelas tu. Tak apa, kita minta tolong Azura lah. Azura tolong uh, apa ni boleh ke jelaskan lagi apa yang cuba Azmanina sampaikan? Uh, kita perlu anjakkan dia contohnya A, anjak dia sampai F. A sampai F. Sebab ha. nak anjak pen dia 5. Ya, anjakkan sebanyak 5. Okey. Ada tak petua lain nak guna untuk anjakkan? Mungkin murid-murid di luar sana ada petua daripada cikgu-cikgu kan? Tapi kali ini cikgu nak bagilah petua cikgu. Okay, petua cikgu seperti ini. Okay, apa petua dia? So kalau cikgu lah kan bila dapat soalan ni perkara pertama yang cikgu tengok ialah cikgu tengok dulu soalan ni nak penyulitan ke nyah nyah sulit. Ha, cikgu tanya lagi sekali lagi. Ha, Fidau soalan ni nak apa penyulitan ke dia nak nyah sulit? Uh, dia nak uh, nyah sulit. Dia nak nyah sulit. Okey kalau nyah sulit tu apa petua dia kalau yang cikgu biasa ajar kamu? Oh, Adham, apa petua yang biasa kalau kita buat nyah sulit. Ha, ya ada ham. Apa petua dia? Ha, so tak apalah, ada ham dia terkeliru tu. Ha, macam macam bangun tidur ke apa ham. Okey. Petua dia begini ya, kita akan buat teks biasa ini, teks biasa A sampailah ke Z. Itu teks biasa. Tulis perkataan teks biasa. Okey, kemudian dekat bawah kita kosongkan dulu ha, kita tak perlu tulis F ni. Kita perlu kosongkan dulu. Kemudian bila dia cakap anjakkan 5, kita ganjakkan daripada A. Daripada A ganjak. 5 kan? 1 2 3 4 5. Jadi 5 tu jatuh pada F. Ah ha, itu maksudnya nilai anjakkan 5, iaitu dia ganjak 5 tempat. A tu A ke B satu. ah ha, itu kan yang Azman cakap tadi. A ke B satu. B ke C dua. C ke D tiga. D ke E empat. E ke F lima. ah ha, itu anjakan lima. So bila anjakan lima, teks biasa tu jatuh pada huruf F. Jadi ambil F tu, letakkan D dalam teks cipher. Letakkan, tuliskan macam biasa F G H I J sampailah huruf Z. Ulang balik. A, B, C, D, Ha, habis dapat teks cipher. Kini okay, langkah seterusnya ialah kita melihat konteks soalan. Konteks soalan dia nak kepada nyah sulit. Bila nak nyah sulit, apa yang kita buat? Tadi teks cipher kan? Bila nyah sulit bermaksud teks cipher tukar kepada teks biasa. Jadi kita pun buat X J R F S L F Y soalan tadi. Kemudian nak cari jawapan ni? Eh? Okay, kita baca X pada teks cipher lah. Jadi bila kata penyuh, uh, nyah sulit baca uh, baca teks cipher jawapan di teks biasa X X ha, nampak X lihat ya eh? dia S jadi S turun ke bawah jadi kemudian diteruskan dengan J J ialah I e. sebab itu di bawahnya I e. dan seterusnya lah dapatlah R mana R R kita akan dapat M F. F kita akan dapat A. Dan S kita akan dapat N. L. Tengok ya. L kita akan dapat G. F, A lagi sekali. Dan Y. Y kita akan dapat T. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan penuh iaitu semangat. Ha, jadi teknik ni kena tunjuklah sikit ya kalau biasanya markah dia satu atau dua. Tetapi kalau markah dua, biasanya cubalah tunjukkan macam mana anda dapatkan perkara itu. Buat macam cikgu, cikgu pun tak ada masalah. Ha, tapi kalau markah satu, tulis jawapan terus pun tak ada masalah. Okay? Ha, itu kepada uh, teknik Caesar cipher. Ada banyak lagi, ya. satu lagi cara ialah nak menentukan nilai anjakan. Sebab kadang-kadang anda ni macam panik, eh? Ya. nilai anjakan tak tahu. Okay, cara dia ada guna cara yang kedua, iaitu menentukan tata susunan ni kosong satu dua tiga empat lima tengok lima tu jatuh pada huruf apa ha, itulah nilai anjakannya ha, lima kita tengok lima saja nilai anjakan F maksudnya F tu akan jadi huruf pertama pada teks cipher ha, itu antara petua-petua yang cikgu Bali bagikan untuk buat teks cipher ha, semoga membantu lah ya okay seterusnya ha, ini perbincangan sikit. ya. sedikit perbincangan Iaitu jadual menunjukkan perbezaan undang-undang cyber di empat buah negara okay, Negara W, X, Y dan S Penubuhan undang-undang cyber W ada, X ada, Y ada, S tiada Untuk sekatan sos, media sosial W ada tiada sekatan, X ada tapisan kandungan internet Y tidak membenarkan capaian kepada media sosial S tiada sekatan Dan untuk YPO ni, hak-hak cipta ni untuk w dia dia adalah ahli x ahli y ahli dan s bukan ahli. Okey, bila baca soalan macam ni kena kaji dulu ya, kena kaji dulu. Uh, tengok dulu satu-satu ada penubuhan cyber. Okey, kalau ada okey. Kalau tak ada kena nilah, kena kena ignore dululah kan sebab dia nak dia nak dia nak tanya mengenai perbezaan undang-undang cyber di empat buah negara. Okey, soalan dia, berdasarkan jadual, pilih negara yang sesuai untuk menjalankan perniagaan secara dalam talian. Okey, cikgu nak tanyalah, ada ham, apakah negara yang awak rasa awak nak berniaga atas talian? Untuk soalan ini. Ya, ada ham. negara X. Negara X. Kenapa awak pilih negara X? kerana negara X mempunyai penubuhan undang-undang cyber yang mampu menjamin keselamatan laman web perniagaan secara atas talian. Oh, panjang jawapan dia. Dia pilih X sebabnya X tu ada penubuhan undang-undang cyber uh, kerana apa ni kemudian cyber sebab apa tadi? Sebab uh, boleh menjamin mampu menjamin. Mampu menjamin uh, dia punya menjamin perniagaan secara dalam talian kan? Okay, bagus jawapan tu. Tapi baru dua markah dapat. Ah ha, tadi dapat satu markah sebab kita pilih. Pilih tu dapat satu markah ya. Bila kita bagi sebab, beri justifikasi, baru dapat dua. Sebab dia ada sebab dan akibat ya. Kalau kita jawab soalan seperti ini, ingat. Justifikasi dia ha, mestilah dinyatakan sebab dan akibat. Oh, maksudnya, kerana saya pilih ni sebab dia ada undang-undang cyber. Ha, so, itu jawapan daripada atas soalan. Kita nak jawapan daripada ha, murid. Jadi undang-undang cyber menyebabkan uh, boleh menjaga bla bla bla, ha, macam tu. Ada ha, kena ada jawapan daripada murid. So itu baru dua markah. Jadi lagi dua markah ha, boleh Azura lagi dua markah. Okay. Selain itu kawalan terhadap media sosial juga. Mampu melindungi laman web tersebut daripada dikenakan ancaman seperti komen negatif dan sebagainya. Okey, itu jawapan daripada Azura. Bagus jawapan dia. Iaitu, dia bagikan kerana ada kawalan media sosial yang boleh menjamin, menjaga komen-komen negatif dalam laman mereka. Kemudian, jawapan yang ketiga. Okey, Firdaus, jawapan yang ketiga. Saya uh, tadi. WIPO juga mampu memberikan penjagaan hak cipta kepada penjagaan secara atas talian. Ya, bagus. Ha? Dia kaitkan. Dia cuba kaitkan antara WIPO tu dengan apa ni dengan kepentingan akta hak cipta tadi. Ha? Jadi, tadi semuanya daripada A sampai Z tadi, semuanya ada berkaitan dengan soalan-soalan yang akan dibincangkan ini. Okey, seterusnya... Okey, yang tadi dah bagi kan jadi kena ingat eh ya, sekali lagi kalau berikan justifikasi jangan jawab semata-mata saya pilih X sebab ada cyber ada penubuhan undang-undang cyber ada media sosial ada waipu jangan jawab macam tu ya kita kena jawab ada penubuhan undang-undang cyber menyebabkan menyebabkan okey lepas tu media sosial menyebabkan dia kena ada sebab-sebab tu itu ya. eh okey dan soalan seterusnya iaitu jika anda seorang pengusaha syarikat animasi beroperasi di negara S. Negara S ni yang tiada segalanya ni, okey, terangkan tiga implikasi kepada masyarakat atau negara. Ha. Okey, cikgu nak dengar uh, Azmanina, apa implikasi dia? Satu implikasi daripada Azmanina. Satu je, eh? terangkan tiga implikasi, cikgu nak satu je. Implikasi kepada masyarakat atau negara jika memilih negara S. Hmm. Pengeluaran produk asli berkurang. Apa dia? Produk asli berkurang? Pengeluaran produk asli berkurang. Okey, pengeluaran produk asli berkurang. Okey, kalau dua markah, cikgu boleh bagi satu markah saja. Okey, ingat ya, bila sebut implikasi mesti ada sebab dan akibat. Berkurang seterusnya menyebabkan negara mengalami kerugian. Ha, macam tu ya. Dia kena ada akibat dia tu. Akibat dengan sebab atau sebab dengan akibat. Jadi kita tak boleh jawab satu je lain. Negara rugi. Macam cikgu terang awal-awal tadi, negara mengalami kerugian. memang dapat dapatnya pun makanya atas gantung lah. Jadi kena buat negara rugi sebab ini. Ah Azmanina jawab tadi apa ni? apa Azmanina jawab tadi? Pengeluaran produk asli Pengeluaran. berkurang. Pengeluaran produk asli berkurang kerana ah sini sebut. Sebab Ha, kan? Dia kena ada sebab dia. Jadi implikasi ini kena ceritalah dari tajuk ini ialah daripada dua masyarakat dan negara. Jadi murid-murid cubalah cari logik apakah implikasi kepada masyarakat dan negara. Eh? Okey, baiklah cikgu dan sekarang kita akan bereaksi seketika dan kita akan kembali semula ke sukses SPM 2020. Didik TV KPM. Kembali menonton sukses SPM 2022. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah Sains Komputer. Baik, Cikgu. Silakan. Okey, terima kasih, Sean. sampailah kita kepada perbincangan yang terakhir. Sebelum hmm. tu Cikgu nak ingatkan sekali lagi mengenai panduan. Panduan bila menjawab soalan yang berbentuk implikasi, mestilah pastikan murid-murid menjawab mestikan ada sebab dan akibat ataupun nak jawab ayat berbentuk negatif akibat atau sebab ha, macam tu boleh ya tapi pastikan ada dua perkara ini okey lagi satu justifikasi pun sama tengok keadaan so, kalau soalan itu berada pada bahagian B ha, pastikan jawab ada sebab ada akibat kalau dalam jawapan A apa ni tengok keadaan dan tengok keadaan markah tu pula kalau markah 1 2 Okeylah kan? Satu tak apalah. Tapi kalau markah tu dua, ha, jadi kena ada sebab dan akibat. Okey, kita teruskan dengan soalan yang terakhir mengenai kerjaya. Okey, soalan kerjaya berikut adalah kerjaya dalam bidang perkomputeran. Ha, pernah dengar tak kerjaya ini? Antara kerjayanya ialah jurutera A, jurutera sistem komputer. B ialah pengatur cara komputer. C, pembangun laman web. D, pentadbir pengkalan data. Okey, soalan dia pilih kejaya yang betul dengan bidang tugas dengan menulis A, B, C atau D pada ruang petak yang disediakan. Soalan ini nampak macam aras rendah, tapi sebenarnya soalan ini perlukan sedikit analisa. Analisa pada soalan dan pada kata kunci. Isi je. Ha, perlu isi je kalau nak tembak pun boleh, tapi kita tak naklah hilang markah kan. Jadi kita jangan tembak. Baca betul-betul. Okey, soalan dia bahan rancangan dia ya bertanggungjawab menukar idea kepada aplikasi dalam talian. Ha, dia kata tu. Kat dalam talian menggunakan bahasa penskripan. Okey, jawapan daripada Adham. Silakan Adham. Adham jawab apa? C. Pembangun laman web. web. Sebab apa Adham jawab pembangun laman web? Kerana pengatur, pengatur cara komputer tidak tidak guna bahasa penskripan tidak meng, ah tidak guna menggunakan bahasa pen ulang balik ah ha, ulang balik tengok balik soalan dia ah ha, betul ke tak sebab apa ha okey tak apa azura bantu boleh azura bantu Uh, kerana pembangun laman web uh, dia menggunakan bahasa penskripan. Ah, uh, kerana pembangun laman web adalah seorang pengatur cara. Dia juga pengatur cara ya, tapi pengatur cara yang menggunakan bahasa penskripan. Jadi jawapan dia yang tepat ialah C ya, pembangun laman web. Ah, uh, ada yang akan jawab pengatur cara komputer kan? Tapi jawapan dia pen, uh, pembangun laman web bahasa penskripan. Okey, untuk soalan yang kedua iaitu bertanggungjawab membangun, menguji dan menilai perisian seni bina lita Okey, Azmanina. Jawapan anda? A, e, jurutera sistem komputer. Okey, jurutera sistem komputer. Kenapa Azmanina jawab begitu? Sebab ada pembangun. Pembangun? Ada pembangun, perisian seni bina Lita. Okay, seni bina Lita ni biasanya melibatkan jurutera-jurutera lah. Jadi jurutera sistem komputer. Okay, sebenarnya dalam tajuk ini dia ada empat bidang utama yang perlu murid-murid fokus. Jadi baca balik ada rajah dia empat bidang utama termasuklah pengatur cara komputer dan pentadbir pengkalan data. Kalau pengkalan data kita ada kata kunci dia iaitu membangunkan pangkalan data. Bila ada bangun pangkalan data tu pengkalan datalah. Kalau pengatur cara komputer, dia membangunkan juga. Membangunkan seperti uh, ini, lebih kurang. Aplikasi dalam talian. Dia tak semestinya bangunkan aplikasi dalam talian. Dia boleh bangunkan aplikasi di luar talian. Jadi, kena tahulah perkara-perkara tersebut. Jadi, baca balik mengenai empat topik yang pertama tadi. Empat bidang dalam kerjaya. Okay, dan ingat, ya murid-murid, jangan mengharapkan kepada semata-mata kepada buku teks sahaja. Untuk tajuk ni murid-murid perlu membuat bacaan di luar buku teks dan perlu juga pastinya siapkan tugasan yang cikgu kamu bagi sebab tugasan itu sangat-sangat membantu dalam menjawab soalan berbentuk ini sebab soalan bagi tajuk ini lebih banyak berfokus kepada aras tinggi jadi kenalah sikit kenalah membuat bacaan ah itu yang paling penting kena membuat bacaan itulah sebis sedikit yang cikgu boleh berkongsi untuk tajuk kali ini InsyaAllah di lain masa cikgu boleh kongsi lagi mengenai tajuk-tajuk seterusnya. Ya, terima kasih cikgu atas perkongsian cikgu. Dan juga mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita dah belajar ataupun apa yang cikgu dah kongsikan untuk hari ini. Okey. Untuk rumusan kali ini, pastikan pelajar-pelajar ingatlah kata kunci ya, iaitu soalan ini banyak bertanya mengenai justifikasi, implikasi. Jadi kalau soalan yang bahagian A nyatakan-nyatakan, bolehlah nak jawab kan. Tapi kena hati-hati dengan kata kunci. Perbezaan antara kata kunci etika, jenayah dan juga undang-undang tu kena pastikan beza dan juga bila jawab soalan implikasi ingat sebab dan akibat justifikasi pun sama sebab dan akibat dan jika soalan itu ditanya dalam bahagian B, pastinya mesti ada sebab dan akibat. Okey, itu saja. Okey, terima kasih cikgu dan berdasarkan apa yang cikgu dah kongsikan, harap-harap anda semua mendapat manfaat daripada pembelajaran kita pada hari ini dan juga supaya anda boleh skor maksimum untuk ataupun untuk soalan daripada tajuk kita pada hari ini. Dan kita akan berjumpa lagi di kelas ataupun di program yang seterusnya. Bye semua!